Selamat malam, salam sejahtera. Isu hangat malam ini, Muhyiddin masih tak ada majoriti meski raih sokongan dua lagi MP, kata PKR. Berita sepenuhnya, PKR mendakwa bahwa Muhyiddin Yassin masih tidak mempunyai majoriti sokongan ahli parlimen, walaupun dua ahli parlimen daripada parti itu beralih sokongan dan menyokong kepimpinan PN. Dalam kenyataan media hari ini, Setiausaha Agung PKR Saifuddin Association berkata bahwa Muhyiddin tidak sepatutnya berusaha untuk mengekalkan kerajaan PN. Walaupun dengan pengkhianatan dua ahli parlimen hari ini, Muhyiddin Yassin perlu sedar bahwa majoriti ahli-ahli parlimen sudah tidak lagi bersama beliau. Beliau sepatutnya tidak lagi berusaha untuk mengekalkan kerajaan yang lemah ini, tetapi meletakkan jawatan secara terhormat berdasarkan perlembagaan persekutuan, katanya. Dia berkata demikian selepas petang tadi, Muhyiddin mengumumkan ahli parlimen Tebrau Steven Chong dan anggota parlimen Julau Larry Seng memberikan akhwan bersumpah SD menyatakan sokongan terhadap kerajaan PN. Sekian isu hangat malam ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.